Golongan pendidik perlu sentiasa mengemaskini pengetahuan tentang kandungan kurikulum dan kompetensi pedagogi agar terus relevan dengan keperluan semasa ke arah mendepani cabaran pendidikan abad ke-21. Ini termasuklah memainkan peranan untuk menjana dan membudayakan kreativiti dan inovasi di sekolah. Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Datuk Dr. Yusuf Yaakob berkata cabaran utama pendidikan abad ke-21 ialah memastikan guru-guru dapat menggunakan pelbagai sumber sokongan teknologi serta maklumat bagi melaksana proses pembelajaran dan pemudahcaraan PDPC yang efektif dan relevan dengan perkembangan semasa. Selain itu, cabaran lain penyediaan pembelajaran ke arah kemahiran berfikir aras tinggi kebat dan pengurusan bilik darjah lebih dinamik. Beliau berucap dalam Majlis Anugerah Pembestarian Sekolah di Dewan Melakon Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Limbanak Pinampang. Teks ucapannya dibacakan oleh setiausaha politiknya Rapahi Idris. Terdahulu Pengarah Jabatan Pendidikan Sabah Datuk Haji Maimunah Haji Suhaibul berkata, program julung kali diadakan di negeri ini antara lain untuk menghargai dan mengiktiraf kakitangan dan warga sekolah atas komitmen, kecemerlangan dan kejayaan dalam pelaksanaan aktiviti pembestarian di sekolah. Guru Besar Sekolah Kebangsaan SK Cina Anglo-Chinese Kota Kinabalu, Ong Kui Huang, muncul pemenang bagi kategori Anugerah Kinabalu 2018. Manakala SK Pinampang dan SMK Pasir Putih Tawau masing-masing merangkul juara bagi kategori sekolah rendah dan sekolah menengah. Untuk berjaya, kita tidak lagi individu. Hanya satu tim yang betul-betul committed, yang bertanggungjawab dan yang berminat dalam ICT yang membuatkan sekolah berjaya. Antara cabaran sekolah kami dalam merealisasikan pembestarian sekolah ini adalah kita dapati murid-murid di sekolah ini masih ramai yang tidak mampu untuk memiliki kemudahan ICT sendiri di rumah. Di antara kekuatan sekolah kami ini, yang pertama ialah sekolah kami walaupun di luar bandar, kawasan kampung, sekolah kami dibekalkan dengan menara YTL 4G. Sebanyak 16 kategori diberikan pengiktirafan dalam anugerah pembestarian anjuran bersama Kementerian Pelajaran dan Inovasi Negeri Sabah, Teknologi Pendidikan Negeri Sabah serta Pusat Teknologi Pendidikan Bahagian dan Pusat Kegiatan Guru.